nak beli Thailand, nak kualiti tetapi nak yang murah. Hari ini Wan Cina nak review sikit satu jenama yang harga dia mampu milik. Dia bukan murah sangat tetapi harga mampu milik dan juga kualiti dijaga dengan baik. Cutting semua cun. Okey, jom kita tengok rim apa yang baru sampai itu. Okey. Depan Wan Cina ni ada 5 set rim yang baru sampai. Okey, 3 set TE37 dan 2 set TC105X. Macam biasa kan? Tetapi ini adalah rim original buatan Thailand dari Veloz Wheel. Okey. Veloz Wheel memang jenama Thailand. Okey, buatan rim memang semua Thailand. Dia pun takut orang tak tahu dia Thailand, cap tepi, kiri, kanan, belakang, depan semua dia cap Thailand. Okey. So rim dia bukan floor foaming. Harga dia mampu milik. Dia punya kualiti memang cun. Kenapa? Dia pakai low pressure cast alloy. Okey, low pressure teknologi untuk cast alloy. Okey. So dia lebih baik daripada cast alloy yang biasa. Okey. So ada 2 set yang lebih istimewa sikit kali ini kita nak reviewkan. Okey, iaitu TE37 warna putih. Okey, warna putih dan juga TE37 TE37 SL. Okey, TE37 SL yang biasalah, bukan Sonic lah. Okey, ini yang dia punya batang tu flat. Okey, so ini yang warna baru sampai. Okey, ini TE37 hitam kilat memang cantik. Okey, dan juga TC105X dua warna, hitam kilat. Okey. Okey, lagi satu ialah TS Titan. Okey, TS Titan dia nampak macam silver sikit. Tetapi pada masa yang sama dia special. Kenapa? Dia ada sikit unsur gold saya rasa. Tak tahulah dia lampu punya pasal ke apa, tapi bawah lampu dia memang nampak macam kuning-kuning sikit, nampak macam gold sikit. Okey. So ini adalah 5 rim yang baru sampai dekat Fastway Motorsport, baru sampai, memang stok baru. Okey. Spek dia semua cantik. Okey, spek dia memang cantik untuk CVFC lah, CVFE lah, CVFD lah, apalah semua. 18 kali 8.5 JJ. Okey, korang boleh tengok offset 38. Memang cun guys. Okey. So itu saja untuk video kali ini. Warna putih memang susah dapat memang special untuk warna ini. Okey. So kalau korang suka video kali ini, tolong like, share dan komen dekat bawah apa yang korang nak tengok seterusnya. Macam biasa, cari rim, cari Wan Cina. Thank you guys.